Assalamualaikum semua. Oh my god! Wow! Tsunami masih elok lagi. Ini kecil lah ni. Masih elok lagi tulisan-tulisan ni. Ni memang rumah asal ni. Rumah asal kukuh lagi batu dia, tengok. Kukuh tak? Kukuh. Masih kukuh. Okay, ni mungkin tandas dulu ni. Uish. Nampak tak? So guys, ni merupakan apa ni orang cakap? Dataran, bukan dataran. Dia lah dataran. Apa aku cakap ni? Okay, so jom kita pergi ke next location. Tsunami, bye tsunami. Weh, bahaya. Okay guys, semua ni kawasan tsunami ni. Ni semua kawasan perumahan ni adalah kawasan tsunami. Dulunya semuanya dipukul oleh ombak yang sangat besar. So dia orang renovate balik. Boleh tengoklah kawasan-kawasan ni kan, kawasan tsunami dulu. So tragedi tsunami ni boleh dikatakan menjadi apa ni, sejarah untuk satu Malaysia lah. Itu tsunami pertama kot. Wait a minute. Entahlah, aku pun tak tahu apa yang aku hentam sekarang ni. Tapi aku rasa ini adalah tsunami yang pertama dekat Malaysia lah. So, kita boleh tengok kawasan kampung ni. Suasana dia ramai yang kita potong orang ni. Guys, dah sampai usuk ni udang. Oi, ramai boh. Sini lah usuk ni udang. Spread my wings and let go.
something stirring in my soul. I feel it again, feel it again, feel it again, feel it again. Unlock the cage and free my heart. This is where the journey starts. Now it begins, now it begins, now it begins, now it begins. This is gonna be rolling on like the thunder, with open eyes full of wonder. It's a good day, it's a good day to be alive. Spinning fast, the wheels keep turning. Every night is a new morning. It's a good day, it's a good day to be alive. Okay guys, so sampai sini je lah video aku kali ni. Lupa share, like dan subscribe guys. Subscribe. Okay guys, aku akan buat giveaway bila aku sampai 1000 subscriber. So ajaklah kawan-kawan untuk subscribe. Cukup 1000 aku buat giveaway. Okay, so sampai sini je lah. Kita jumpa di next video.